Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Muslimin dan muslimat rahimani wa rahimakumullah. InsyaAllah pagi ini kita akan memperincikan ayat yang ke-22 di dalam suratul Mul, yang mana ayat yang ke-22 ini adalah ayat yang ia berbentuk perumpamaan, permisalan yang Allah Ta'ala bandingkan di antara orang yang beriman dengan orang yang kafir. Sebelum kita masuk kepada bacaan ayat yang ke-22, izinkan saya untuk mengulangi apa yang telah kita pelajari daripada ayat yang pertama sehinggalah kepada ayat yang ke-21. Dalam nota tu saya tulis keterangan ayat 21, tuan-tuan kena baiki keterangan dan tafsiran ayat yang ke-22. Okey, ayat yang ke-22 ni, sebelum kita masuk kepada perincian ayat, izinkan saya untuk menyebutkan yang mana alhamdulillah apabila kita sampai kepada ayat yang ke-21 ini bermakna kita telah pun melalui ada 10 bukti kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada 15 bukti kesemuanya yang ada di dalam suratul Mul. Okay. Bukti yang pertama yang kita telah lalui awal-awal terlebih dahulu adalah cerita tentang Allah mematikan dan menghidupkan semua makhluk. Kemudian Allah membuktikan kekuasaannya dengan dia mencipta 7 lapis langit dengan penuh kesempurnaan. Kemudian Allah juga telah menciptakan bintang untuk menghiasi langit dan sebagai alat merejam syaitan. Bukti yang keempat, Allah telah menciptakan adanya neraka untuk golongan syaitan dan juga sesiapa yang mengikuti syaitan. Okay, bukti-bukti ini tuan-tuan boleh lihat pada awal-awal latar belakang suratul Mul dekat tajuk pendekatan suratul Mul. Ada senarai 15 bukti ini. Bukti yang kelima, Allah telah menyebutkan tentang Allah menciptakan syurga bagi sesiapa yang benar-benar takut kepada Allah Azza wa Jalla. Begitu juga bukti yang keenam, Allah telah menyebutkan ilmunya yang sangat luas, yang sangat halus dan sangat terperinci. Kemudian bukti yang ketujuh, Allah menciptakan bumi ini dan Allah bagi kemudahan kepada manusia untuk berjalan di atasnya dan mencari rezeki. Bukti yang ke-8, kekuasaan Allah, Allah boleh merubah keadaan bumi daripada nikmat menjadi tempat diturunkan azab. Bukti yang ke-9, Allah sahajalah yang mampu menahan burung yang terbang di udara daripada dia jatuh dengan dia mengembangkan sayap dan menutupkan sayapnya. Bukti yang ke-10 adalah pada ayat nombor pada ayat yang kita baca sebelum ini, iaitu ayat yang hanya Allah sahajalah yang boleh memberikan pertolongan dan boleh memberikan rezeki kepada makhluknya. Okay, sampai 10 bukti itu barulah masuk kepada ayat yang ke-22. Okay, ayat 22 ni adalah ayat yang Allah nak menyebutkan, walaupun dah sebut 10 bukti Allah itu berkuasa, wa huwa ala kulli syai'in qadir, orang kafir ini mereka tidak mengambil peduli, mengendahkan pelbagai peringatan, ancaman yang telah Allah nyatakan nyatakan pada
21 ayat yang sebelum ini. So apa kesannya? Ayat yang ke-22 menyatakan, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا أَمَّن يَمْشِي سَوِيًّا عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Terjemahan ayat, maka adakah orang yang berjalan tapi bentuk dia berjalan tu, cara berjalan di atas mukanya, adakah itu yang lebih banyak mendapat hidayah, mendapat petunjuk, mendapat bimbingan, ataupun orang yang berjalan tegak di atas jalan yang lurus nyata? Allah kata ada dua jenis manusia. Satu manusia yang dia berjalan mukanya ke bawah, tersungkur mukanya ke bawah, dan satu lagi yang berjalan tegak di atas jalan yang lurus nyata. Ini kalau kita tengok gambar seperti bentuk inilah secara ringkasnya. Kalau kita lihat dalam tafsir Al-Jalalain mengatakan ayat ini sebenarnya adalah perumpamaan yang berlaku kepada orang yang beriman, dan juga perumpamaan ini ditujukan kepada orang kafir. Maksudnya perumpamaan ini Allah Ta'ala nak jelaskan siapa di antara keduanya yang lebih banyak mendapat petunjuk, yang mendapat bimbingan oleh Allah Azza wa Jalla. Kata para ulama tafsir, perumpamaan ini dia boleh berlaku dari dua sudut. Yang pertama, maksudnya ada para ulama kata ia sekadar perumpamaan sahaja, bukanlah wujud manusia yang berjalan mukanya ke bawah. Tetapi para ulama juga mengatakan ia tetap boleh berlaku nanti di hari akhirat. Memang secara hakiki ada manusia yang boleh berjalan mukanya ke bawah. Maknanya kata para ulama, kalau di dunia tak jumpalah orang kafir berjalan mukanya ke bawah. Ia sekadar perumpamaan, tetapi di akhirat ia akan benar-benar berlaku. Nanti kita akan tengok dalil-dalilnya. Kata Al-Imamu Ibnu Kathir dalam tafsir Al-Quranul Azim, kenapa orang kafir ni Allah umpamakan dia berjalan mukanya ke bawah? Orang-orang kafir diumpamakan seperti orang yang berjalan miring, tidak normal. Iaitu perumpamaan tadi berjalan muka ke bawah, macam mana dia nak sampai ke tempat yang dia nak pergi, betul tak? Sebab dia berjalan muka di bawah. Kita pun kalau berjalan secara mengundur ke belakang, nanti balik Umar undur kereta tu belakang, mengundur semua, boleh sampai jugalah, tapi itu pun payahlah berjalan mengundur. Ini bukan sekadar berjalan mengundur ke belakang, mukanya ke bawah. So macam mana dia nak sampai ke tempat yang dia nak sampai itu? Jadi ayat ni menunjukkan mereka berjalan dalam keadaan tidak normal. Apa kaitan dengan hidup mereka? Kata Ibnu Kathir, dia tidak mengetahui
Kemana arah tujuannya? Sebab apa? Sebab dia berjalan secara tidak normal. So macam mana dia nak pergi ni? Dia nak pergi ke mana? Itu adalah perumpamaan seperti orang kafir. Dia hidup ni sebenarnya, apa tujuan dia hidup? Kalau kita orang beriman tahu tujuan kita hidup untuk apa? Bekalan sementara untuk kita pergi ke akhirat. Begitu juga kata Ibnu Katsir, mereka ini tidak juga mengetahui bagaimana dia boleh sampai ke tempat yang dia nak pergi itu. Bahkan mereka menjadi bingung dan mereka menjadi sesat. Okey, jelas maksudnya. Maksudnya kalau nak sampai ke suatu tujuan, satu tempat, satu destinasi, mesti kita tahu kan macam mana nak sampai dia, bagaimana nak sampai. Tapi orang kafir ni, setelah macam-macam Allah bagi peringatan kan, tetapi mereka tidak mengambil peduli. Apabila mereka tidak mengambil peduli, maka mereka kehilangan tujuan hidup ni untuk apa, nak pergi mana, dan mereka tak tahu maksudnya apa mereka nak buat. Okey, itu pada orang kafir. Manakala kata Al-Imam Ibnu Katsir, orang-orang yang beriman ni pula, mereka diumpamakan seperti orang yang berjalan tegak, berjalan secara normal melalui jalan yang lurus rata. Okey, orang mukmin dia berjalan normal, kepalanya di atas berjalan, maka sudah pasti dia berjalan dengan senang. Dia nampak macam mana dia nak sampai ke tempat yang dia pergi. Maka kata Al-Imam Ibnu Katsir, mereka diumpamakan berjalan di atas jalan yang jelas, lagi jalan yang terang. Tambah-tambah pula jalan yang dia lalu tu lurus. Maksudnya macam ni, orang mukmin ni dia jalan ikut jalan lurus. Lepas tu cara berjalan pula, mukanya berjalan macam biasa, kepala di atas berjalan, lepas tu jalan tu pula lurus. Faham tak maksudnya? Okey, berbeza dengan orang kafir. Dahlah mereka ikut bukan jalan yang lurus, lepas tu pula kepalanya ke bawah. Nampak tak perbezaannya? Okey, ini adalah perumpamaan yang Allah nyatakan di dunia. Okey, di hari akhirat sebenarnya kata Al-Imam Ibnu Katsir memang betul-betul boleh berlaku. Kata beliau, di mana orang-orang mukmin nanti di hari akhirat berjalan dengan normal, dengan betul, melalui jalan yang lurus sampai ke syurga. Tetapi orang-orang kafir, mereka akan masuk ke dalam neraka dengan berjalan di atas wajahnya menuju ke neraka Jahannam. Maknanya memang wujud. Nanti akan ada manusia berjalan mukanya ke bawah di hari akhirat. Ini berdasarkan hadis riwayat Al-Bukhari. Kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu, apabila Nabi SAW ditanya bagaimana manusia itu nanti dibangkitkan dengan berjalan di atas wajah-wajah mereka, jawab baginda sallallahu alaihi wasallam, bukankah Rabb, iaitu Tuhan yang telah menjadikan mereka boleh berjalan dengan kaki-kaki mereka, mampu menjadikan mereka berjalan di atas wajah-wajah mereka. Okay. Moga-moga tuan jelas ayat 22 ni menunjukkan apa? Saya harap jelas dengan ayat yang ke-22 ni. Allah menggunakan perumpamaan antara orang yang beriman, dia ikut jalan yang lurus, berjalannya betul, dia ikut wahyu, dia ikut Rasul. Tapi orang yang kafir ni, mereka tak tahu sebenarnya nak pergi mana hidup dia, dia nak buat apa, dan dia nak ke mana nanti. Maka diumpamakan mereka seperti berjalan yang tidak normal. Okey, pengajaran daripada ayat ini, mari kita lihat ada dua pengajaran yang boleh menjadi bekalan untuk kita
pengisian kita pada pagi ini. Nombor 1, sesiapa yang diberikan hidayah oleh Allah. Hidayah dekat sini tuan-tuan, yang pertama bermaksud hidayah yang umum, iaitu Allah memberikan, Allah menunjukkan mana yang benar dan mana yang tidak benar, mana dosa, mana pahala, mana syurga, mana neraka. Itu dipanggil hidayah umum. Tetapi bukan sekadar hidayah umum, tapi hidayah dekat sini juga membawa maksud Allah bimbing dia, Allah bagi dia pertolongan untuk dia ikut jalan yang lurus itu. Maka kata para ulama, siapa yang Allah bagi dia hidayah, Allah bagi dia petunjuk, sudah pasti dia akan berada di atas jalan yang lurus. Kalau tuan-tuan ingat, ada ayat sebelum ni, apabila malaikat penjaga neraka tanya kepada orang yang dilempar dalam neraka kan, malaikat tanya, masa kau hidup dulu, tak ada ke seorang pemberi peringatan yang dekat dunia dulu ingatkan kau tentang neraka? Mereka jawab apa? Mereka jawab ada, menunjukkan mereka telah dapat hidayah. Tetapi Allah tidak pilih mereka untuk ikut Rasul tu. Kenapa? Sebab mereka sombong, sebab mereka merasa mereka lebih baik, mereka memperkecilkan Nabi dan sebagainya, menyebabkan Allah tak bimbing mereka supaya ikut jalan yang lurus tu. Okey, boleh faham untuk pelajaran nombor 1. Pelajaran nombor 2, orang yang menolak hidayah yang telah sampai, pasti dia tak akan dapat mengikuti jalan yang lurus yang membawa ke syurga tu. Okay, ini 2 pengajaran. Moga-moga jelas tuan-tuan dan puan-puan. Sebab kita dalam solat ini kita tidak ada sesi untuk bersoal jawab. Jadi moga-moga tuan-tuan dia macam ni fahamlah kot, insya-Allah. Ya, insya-Allah boleh faham. Okey, kemudian apa tindakan yang kita boleh ambil daripada ayat perumpamaan ini? Okey, tindakan yang pertama, kita kena meminta hidayah, iaitu petunjuk, dan juga bukan sekadar minta tunjukkan, tapi minta juga taufiq, iaitu minta Allah bimbing. Beza ya, dapat petunjuk tapi Allah tak bimbing dia pun tak boleh juga. Tapi kita kena apa? Minta petunjuk kepada Allah, tunjukkan mana jalan yang nak ikut. Bukan sekadar dah tahu jalan tu, minta Allah bimbing kita, bagi kita pertolongan supaya ikut jalan tu kepada Allah untuk berada di atas jalan yang lurus. Sebenarnya tindakan 1 ni kita dah minta dah tiap-tiap kali dalam solat. Dekat ayat nombor berapa? Dekat ayat yang ke-6 kan? Ihdinas siratal mustaqim, hidayahkanlah kami jalan yang lurus. Hidayah dekat situ bukan hidayah yang berbentuk sekadar tunjukkan kami ya Allah mana jalan lurus, bukan. Tetapi hidayah kat situ dia hidayah yang satu lagi, iaitu minta bimbing kami supaya kami ikut jalan yang lurus tu. Sebab kalau kita baca doa Al-Fatihah tu, kita minta tiap-tiap hari kan, takkan selama ni kita tak ada jalan yang lurus? Kita tak jumpa jalan yang lurus ke? Kenapa kita minta tiap-tiap kali dalam salat, tunjukkan kami jalan yang lurus? Selama ni duduk jalan mana? Sebenarnya tunjukkan dekat situ bukan tunjuk sekadar tunjuk, tapi tunjuk ditambah dengan memberikan bimbingan supaya kita ikut jalan yang lurus tu yang telah ditunjukkan. Dan satu lagi, sebenarnya hidayah dalam Al-Fatihah tu juga membawa maksud apa? Istiqamahkan, konsistenkan supaya ikut jalan yang lurus tu sampai bila-bila. Okey, yang tindakan yang kedua, kita kena menjauhi jalan-jalan kesesatan. Okey, nak tahu jalan yang sesat adalah jalan yang bukan ikut apa yang Allah wahyukan,
bukan jalan yang ikut jalan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Okey, saya nukilkan ada satu hadis ni pun sebenarnya kita dah pernah belajar sebelum ni pun, iaitu Nabi pernah lukis gambar ini. Dan Nabi lukis satu garisan panjang, lepas tu Nabi lukis dekat garisan panjang tu kiri kanan dia ada garis-garis, yang di kiri kanan itulah adalah jalan-jalan kesesatan. Tapi jalan lurus ni satu je. Lepas tu Nabi buat lari yang tengah tu. Itu satu jalan je lurus. Tapi jalan yang sesat ni banyak, kiri dan kanan. Sebab itu dalam doa yang kita baca tu, kita bukan sekadar nak tunjukkan jalan lurus tu, tetapi tolong kita, bawa kita ikut jalan tu. Tapi bukan bawa separuh jalan, bawa dia sampailah kita mati. Itu yang disebut hidayah, tunjukkan, bimbing dan juga istiqamahkan. Okey, hadis ini tetap boleh bacalah yang Nabi lukis tu, ketika mana kata Abu Mas'ud radhiyallahu anhu, Nabi buat satu garis lurus dengan tangannya, lepas tu Nabi buat garis kiri dan kanan tu. Nabi kata yang lurus ini satu jalan lurus, kiri kanan tu adalah jalan-jalan syaitan. So moga-moga Allah Ta'ala kabulkan doa-doa yang kita baca dalam suratul Fatihah tu. Okey, kemudian kita lanjutkan dengan ayat yang ke-23. Tapi waktu dah tak sempat tuan-tuan. Ya, sebab kita dah masuk 21 minit. Jadi kita kena baca ayat 23 ni keesokan pagi lah tuan-tuan, InsyaAllah. Tapi tuan-tuan boleh baca dulu ayat yang ke-23. Okay, jadi saya berhenti pada kadar ini. InsyaAllah nanti kita akan sambung ayat yang ke-23. Okay, kalau tuan-tuan tengok dalam slide, ayat yang ke-23 ni dia berada pada slide yang ke-477. Slide yang ke-477. Okey, kita jumpa insya-Allah pada hari yang berikutnya. Semoga Allah Ta'ala sentiasa bimbing kita supaya ikut jalan yang lurus, jalan Allah dan jalan Rasul. Semoga Allah istiqamahkan kita sampailah kita kembali menemui Allah Azza wa Jalla. Sudahi pengisian kita pada pagi ini dengan memohon keampunan Allah, tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.